harapan saya, harapan semua. Saya percaya kita nak menang semua kursi yang ditanyakan. So, bila kita letak calon, maknanya kita nak menang. Dan kita akan berusaha untuk mencapai kemenangan. Berasaskan track record, terutama sekali bagi calon parlimen yang dulu Exco Kerajaan Negeri di bawah saya selama pengayaan lepas, beliau telah memberikan perkhidmatan yang baik kepada khasnya Dun Pulau Sentul dan juga Dun-Dun lain.